Hai guys, Assalamualaikum. Okay, saya nak ucapkan Happy Diwali untuk sesiapa yang menyambut. So, sebelum saya keluar pergi rumah mertua saya nak masak kuitiau basah untuk nenek saya. Stay tuned guys. Okay, masukkan bawang merah yang banyak, bawang putih. Okay. Kacau-kacau. Okay, bila dah kekuningan macam tu, dah kering hari, kita perlu masukkan cili kering. Okay, dan kita kacau-kacau sampai dia pecah minyak. Okay, pastikan cili dia betul-betul masak. Okay, dan kita boleh masukkan ayam. Kita pakai daging boleh, seafood apa pun boleh. Pakai je apa yang ada. Hari ni banyak barang yang tak ada dalam rumah. So, yeah, kita habiskanlah apa-apa yang ada dalam peti. Okay, masukkanlah fish ball, fish cake, apa-apa yang ada. Okay, masukkan sos cili. Okay, sos cili lagi. Sos tiram. Okay, memang tak disukakan. Saya memang boh-boh je. Tahu-tahu, it's done. Okay, dan saya masukkan chicken stock Maggi. Kalau nak pakai kiwi pun boleh, nak pakai yang ni pun boleh, sedap sangat. Dan saya masukkan, of course, kicap manis. Pun main agak-agak je, tak ada sukatan. Alright, dan saya masukkan sedikit kicap caramel sauce, okay? Nak bagi dia pekat. So, kita kacau-kacau. Okay, lepas tu kita boleh masukkan tahu. Masuk je lah apa yang ada. Kita boh je. Okay, dan kita masukkan telur. Dah sekejap, dia ada masak sikit dan baru kita kacaukan dia. Okay. Dan baru kita kacau dia macam ni. Okay, pecahkan telur dia macam ni. Okay, bila dah menggagak, kita boleh masukkan kuitiau. Ini kuitiau 3 bungkus. Saya masak banyak supaya nanti bibi-bibi semua pun boleh makan. Mak saya, nenek saya, satu rumah lah. So, tak payah pening kepala dah. Masak terlalu banyak sekali. Masukkan terus tomato, sayur, semua. Of course, siapa dipotong sikit biar ada pedas-pedas. Barulah sedap, kacaukan rata. Okay, bila dah nak siap tu, kita taburkan daun sup, daun goreng. So, kuitiau basah. Done. Okay, ni kuitiau basah campak-campak ya. Kita nak habiskan apa yang ada dalam fridge. Happy Diwali everyone. Okay, sekarang saya nak siap nak pergi rumah mertua pula. Okay, kuitiau basah. Ni kuitiau basah campak-campak nama dia. Yums.